Menarik pagi ini, Saifuddin sahkan kes 3R Lim Guan Eng dirujuk ke pejabat peguam negara. Ketua Pemuda UMNO cadang letakkan MP katak di luar dewan. Wan Faisal namakan Farhash dan Datuk Botak sebagai dalam pancing MP Bersatu. Bekas setiausaha politik PM akan saman Wan Ahmad Faisal. Nafi ditawar habuan, MP Gua Musang mahu fail saman terhadap Razali. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Amira Kila dalam NetStep News edisi pagi Rabu 15 November 2023. Jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Berita sepenuhnya, Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail mengesahkan kes siasatan 3R terhadap Lim Guan Eng telah diselidik dan dirujuk ke pejabat peguam negara. Beliau menyatakan bahawa siasatan dilakukan di bawah Seksyen 4.1 Akta Hasutan 1948 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 serta telah dipertimbangkan selaras dengan peruntukan Perkara 145.3 Perlembagaan Persekutuan. Pengesahan itu diberikan secara bertulis kepada Datuk Sri Taqiyuddin Hassan. Taqiyuddin Hassan telah meminta maklumat mengenai status siasatan dan tindakan pendakwaan terhadap Lim Guan Eng. Permintaan tersebut adalah atas kenyataan kontroversi Lim yang menuduh gelombang hijau yang terdiri daripada Perikatan Nasional, PAS dan Bersatu akan menafikan hak bukan Islam dan mengancam pemusnahan rumah ibadat mereka. Dalam keterangannya, Saifuddin menyatakan bahawa PDRM komited untuk memantau isu-isu 3R iaitu isu agama, bangsa dan bahasa tanpa berkompromi dengan mana-mana pihak. Beliau menekankan bahawa siasatan akan dijalankan sekiranya terdapat laporan polis diterima dan jika terdapat elemen kesalahan di bawah undang-undang seperti Akta Hasutan 1948 dan Kanun Keseksaan. Mengulas tentang perkembangan kes tersebut, Saifuddin menambah langkah-langkah diambil untuk mengelakkan perlakuan yang mungkin mengganggu gugat keselamatan dan ketenteraman awam. Selain itu, ketika disoal siasat semalam, Siti Mastura Mohamad turut menyuarakan kebimbangan mengenai status kes ini di Bukit Aman. Seorang pemimpin UMNO melahirkan rasa tidak puas hati dengan tindakan katak-katak politik PN yang bertukar kedudukan dalam Dewan Rakyat selepas menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri. Bercakap kepada Malaysia Kini, Ketua Pemuda UMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh berkata, tiada keperluan untuk tiga ahli parlimen Bersatu yang berpaling tadah itu menukar kedudukan memandangkan sokongan boleh diberikan dari tempat yang sama. Lebih mengecewakan katanya, akta anti-lompat parti yang diwujudkan sebelum ini seperti tiada fungsi untuk mengekang pembelotan wakil rakyat terhadap partinya. Sehubungan itu secara sinis, beliau mencadangkan agar kesemua ahli parlimen katak ini diletakkan di luar dewan kerana ia lebih sesuai dengan pengkhianatan yang telah dilakukan. Semalam di Dewan Rakyat, tiga daripada empat ahli parlimen yang baru-baru ini beralih untuk menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah dipindahkan tempat duduk di dalam Dewan Rakyat. Mereka adalah ahli parlimen dari Labuan, Jeli dan Gua Musang. Mereka kini duduk di belakang kerusi ahli parlimen MUA yang juga Presiden Muda, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Untuk rekod, MUDA sebelum ini menarik balik sokongan kepada kerajaan pada September. Wan Faisal Wan Ahmad Kamal, Ketua Armada Parti Pribumi Bersatu Malaysia mendakwa terdapat dua individu yang dikatakan terlibat dalam gerakan terancang untuk menarik sokongan beberapa ahli parlimen pembangkang supaya menyokong kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Menurut Wan Faisal, individu terbabit ialah Datuk Botak dan bekas setiausaha politik Anwar, Farhash Wafa Salvador. Beliau mendakwa bahawa terdapat langkah terancang oleh Perdana Menteri dan kepimpinan Kerajaan Perpaduan untuk menyogok ahli parlimen Bersatu dengan menawarkan janji-janji bantuan keuangan bagi kawasan mereka dan juga sogokan berbentuk peribadi. Dalam sidang media di Parlimen semalam, Wan Faisal mengatakan video yang menunjukkan identiti Datuk Botak terlibat dalam menyogok dan mengugut ahli parlimen pembangkang
telah dimuat naik ke laman media sosial seperti Facebook dan TikTok. Tambah Wan Faisal, video tersebut turut menjelaskan peranan bekas ketua politik Perdana Menteri Farhash dalam perkara tersebut. Video itu viral di platform-platform media sosial dan Wan Faisal menggesa Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia supaya mengambil tindakan sewajarnya. Wan Faisal menyatakan tindakan itu merupakan salah guna kuasa oleh Perdana Menteri dan merupakan satu bentuk rasuah yang melanggar peruntukan Perlembagaan Persekutuan berkenaan Undang-Undang Lompat Parti serta bercanggah dengan amalan demokrasi. Sebelum itu, Wan Faisal memberitahu Pemuda Bersatu telah membuat laporan polis pada tengah malam semalam susulan tindakan beberapa ahli Parlimen Perikatan Nasional yang mengisytiharkan sokongan terhadap Perdana Menteri. Beliau menambah laporan susulan akan dibuat kepada SPRM dalam masa terdekat untuk siasatan lanjut. Didakwa menjadi mangsa fitnah jahat pembangkang, bekas ketua politik Datuk Sri Anwar Ibrahim, Datuk Farhash Wafa Salvador akan membuat laporan polis terhadap ahli Parlimen Macang, Wan Ahmad Faisal, Wan Ahmad Kamal. Ini ekoran ahli Parlimen Bersatu itu yang telah menuduh beliau sebagai dalang yang menggerakkan pembelian ahli Parlimen pembangkang. Menafikan sekeras-kerasnya tuduhan itu, Farhash berkata, tuduhan itu berniat jahat dan tidak mempunyai bukti kukuh mengenai pembabitannya. Wan Ahmad Faisal juga ujarnya secara jelas telah menjadikannya sebagai alat politik bagi menyebarkan kabar angin bagi kepentingan diri sendiri. Tuduhan itu juga katanya dibuat dengan niat untuk menjatuhkan reputasi dan kehormatan dirinya. Justru katanya beliau sedang mempertimbang untuk mengambil tindakan saman terhadap ketua armada itu. Farhash turut menjelaskan bahawa beliau sudah lama tidak terbabit dengan kancah politik dan kini hanya menjalankan kehidupan sebagai ahli perniagaan. Ahli Parlimen Gua Musa Muhammad Azizi Abu Naim berkata, beliau akan memfailkan saman terhadap Ketua Penerangan Bersatu Razali Idris berikutan tuduhan yang mendakwa Azizi menerima sogokan untuk menyokong Perdana Menteri. Azizi dengan tegas menafikan tuduhan tersebut dan menyatakan ia sebagai fitnah terhadap reputasinya. Beliau juga menegaskan tidak pernah menerima sebarang bentuk ganjaran atau sogokan. Menurut langkah memfailkan saman adalah cara untuk membersihkan namanya dari tuduhan palsu tersebut. Dalam jawapannya dengan satu portal media, Azizi mengesahkan keputusannya untuk mengambil tindakan undang-undang terhadap Razali yang telah membuat kenyataan menuduh beliau menerima sogokan. Kejadian itu berpunca daripada kenyataan Razali pada 11 November lalu di mana beliau mendakwa terdapat unsur sogokan kepada empat ahli parlimen yang menyatakan sokongan terhadap Perdana Menteri. Razali menyatakan keyakinannya bahawa terdapat unsur-unsur sogokan yang menjanjikan ganjaran kepada mereka yang menyokong Perdana Menteri. Kata Razali, beliau akan mengambil langkah seterusnya termasuk melaporkan perkara tersebut kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NetStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NetStep Malaysia dan subscribe YouTube NetStep TV. NetStep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Amir Akilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.